Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya Aziz Reddy Kembali lagi dalam channel saya Aziz Reddy Saya berkongsi dengan ramai orang berkaitan dengan financial planning Ok Seterusnya ada beberapa soalan lain yang Saya terima daripada komen uh, subscriber saya So kali ini daripada Muhammad Nasrul Ok Muhammad Nasrul tanya Salam berkenaan dengan loan peribadi Ada bank offer loan RM10,000 Fixed rate eh, 2.69% bulanan RM856 12 bulan pertanyaan adakah berbaloi saya mohon dan masukkan dalam ESB Aa, dengan dividen 4 hingga 5% tahunan apa beza loan peribadi dengan loan SBF setahu saya uh, walaupun loan peribadi 2-3% tapi bulanan dibayar masalah macam 7%. Okey, soalan menarik, agak panjang. Saya akan jawab satu persatu dulu. Pertama sekali, soalan dia adalah uh, berbaloi ke saya masuk ke, buat loan, buat loan ESB, eh, buat personal loan masuk dalam ESBF. Saya, pandangan saya, tak berbaloi. Kan? Kalau nak buat uh, loan ESBF, terus pergi ke buat ESB financing. Maksudnya pergi ke bank, cakap dengan bank saya nak buat ESB financing. Tak kisahlah RM10,000 ke, RM15,000 ke, RM20,000 ke, RM30,000 ke, itu tak kisah. Kan? Tapi kalau katakanlah you nak buat, uh, you all nak buat uh, ambil duit daripada personal loan pergi letak kat ESB saya tak cadangkan sebab itu bukan cara yang betul Okay itu bukan cara yang betul sebab kena ingat interest personal loan dikira bukan pakai outstanding balance dikira flat rate Macam, maksudnya katakanlah kalau kita punya hutang mula-mula kita pinjam RM10,000. So, sepanjang tempoh uh, hutang tu, loan tu adalah RM10,000. Dia punya interest rate dia. Based on RM10,000. Tapi kalau katakanlah you buat ESB financing, RM10,000 you buat loan. Kan? Tiap-tiap bulan bila you bayar, dia akan ada portion untuk interest dengan principal. Untuk interest dan principal. Jadi, interest tu dikenakan ke atas baki hutang yang ada. Ha, so, berbeza. Sebab tu kalau uh, Cik Muhammad Nasron ni tanya personal loan bayar 2-3% tapi seolah-olah macam bayar 7% sebab tu sebab dia kira uh, rate tu fix kat atas kan bukannya ikut dia punya baki berkurang itu kalau RM10,000 you just imagine kalau katakanlah ada orang yang tak faham benda ni tak faham teknik uh, ASB financing ni dia gunakan personal loan fully personal loan let's say macam RM200,000 ambil personal loan masuk dalam ESB dengan harapan ESB dapat dividend lepas tu nak gunakan compounding ataupun teknik rolling itu cara yang sangat salah kan kalau nak buat direct terus ESB financing jangan gunakan personal loan masukkan dalam ESB Uh, so itu cara yang uh, lebih tepat lah kan pada pandangan saya. Tapi kalau katalah anda memang prefer cara macam tu terpulang lah sebab saya uh, ada banyak juga dapat pertanyaan uh, dia susah nak buat ESB financing for whatever reason lah tapi senang nak buat loan koperasi lah sebab dia mungkin bekerja dengan government atau bekerja dengan company-company yang ada koperasi so dia nak buat loan koperasi so sama juga personal loan koperasi ke bank ke sama je dia punya interest memang lebih tinggi dan interest dia tidak berdasarkan kepada baki yang tinggal ha, jadi bila bukan baki yang tinggal ni anda bayangkan lah interest tu based on amount yang you, you, you pinjam daripada awal walaupun baki dah rendah baki hutang rendah tapi interest tetap dikira daripada baki yang awal so anda tak perasan benda tu sebab anda bayar tiap bulan tapi anda akan perasan nanti bila lepas katakanlah 3-4 tahun anda bayar tengok eh kenapa baki masih tinggi kan eh, kenapa aaah uh, baki hutang masih tinggi sedangkan kita dah bayar untuk 3 tahun 4 tahun ha, sebab, tu, sebab tu kena fahamkan benda ni betul-betul lah ok so itu saja daripada saya kan kalau ada apa-apa soalan boleh ter, uh, letakkan di ruang komen kalau anda nak dapatkan personal advice daripada saya boleh klik link kan, yeah, dekat description dan anda saya akan contact anda direct dan saya akan buat financial analysis semua percuma insyaAllah tak ada masa tak ada tak ada bayaran sebab saya suka berkongsi dengan ramai orang berkenaan dengan financial planning agar anda semua celik kewangan dan seterusnya boleh mencapai bebas hutang dan seterusnya mencapai bebas kewangan. So itu saja daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.